Kayaknya udah mati ya, ketika sama pohon. Tapi ini benar-benar itu. Dah boleh lah. Boleh live dah. Boleh live dah. Dah boleh live lah. Dah boleh live. Jangan live ni. Pakai baju yang collar koyak-koyak tu. Live ni. Oh, ini mana? Macam mana kan? Okay lah. Okay, bye. Ya, sama. Okay, bye. Apa ni? Pakai baju yang kolor koyak-koyak tu. Dah. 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 Dah.